私は、S10。哇，六百，六。Tak, sebab aku tengah lock camera aku. Nice. Lagi. Ini di cross. Tak lead aku. Terus, dah. Wah, belakang lah. Nice, dude. Ah. What the fuck? Nice fucking goal. Tere. Dia tengah ni, yes. Tak boleh berkena. Kode. Asal. Holy shit! Fall.
garis turun sikit terus ah yes. Nice officer. Boah. Aku kena block lah. Ya, aku dah, aku dah. Alamak, kuat ni. Kuat gila, pis. Belum, yes. Ya, aku dah read that shit, babi. Nice. Sam, kau ni sound jauh lah. Weh. Baik, dulu. Balu. Is nama go. This is. ITS. Look, combo sikit, look. Dapat, dapat, dapat. One lagi. Cross.
Nice wish. Tengah, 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 tengah. Nice, nice. Alam, bawah. Nice, aku dah bagi ya. Go. Lucky. Run, Sam. Depan ya. Terus, terus. Nis. Terus. Yi, sambal ni tak ada sambal. Nah, selalu ini naiknya aku pantat. Berapa lagi ya? Ya, kira-kira ambil lah Haji. Tuh, depan, depan, depan dulu. PV, depan habis. Sentikel. Ya ya, aku dah hapus. Atas. Depan Lucian. Orang kata lepak dulu. Go, set, set dua, set dua, set dua. Try set dua.